Al-Furqan maknanya pembeza, iaitu membezakan di antara hak dan batil. Inilah kebiasaan dalam surah-surah Makkiyah nak mensabitkan 4 perkara. Yang pertamanya nak mengisbatkan keesaan Allah. Yang keduanya ialah nak mengisbatkan nubuwah. Yang ketiganya ialah nak mengisbatkan risalah. Dan yang keempatnya nak mengisbatkan hari kiamat. Kerana orang kafir mereka mendustakan 4 perkara ini. Mereka mendustakan keesaan Allah dengan mereka menyekutukan Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, mereka mempertikaikan tentang kerasulan Nabi itu. Yang ketiganya, mereka mempertikaikan tentang risalah Al-Quran yang dibawa oleh Nabi. Dan yang keempatnya, mereka mendustakan hari kiamat. Jadi surah Furqan, Allah Subhanahu wa taala nak sebutkan bahawa keberkatan itu adalah daripada Allah. Segala keberkatan adalah datang daripada Allah. Dalam ayat yang pertama, dalam ayat yang ke-10 dan juga pada ayat yang ke-61. 3 kali Allah Ta'ala sebut Tabarakalladzi. Jadi segala keberkatan datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada yang boleh memberi berkat itu melainkan Allah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi nazzala al-Furqana 'ala 'abdihi liyakuna lil 'alamin nadhira. Maha berkat Allah, dialah yang telah menurunkan Al-Furqan, iaitu Al-Qur'ani, ala 'abdihi, ke atas hamba-Nya, iaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Al-Qur'ani Allah Ta'ala turunkan, dia bukan rekaan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, liyakuna lil 'alamin nadhira, supaya dia menjadi bagi semesta alam, iaitu manusia dan jin, sebagai pemberi peringatan. Supaya Allah Ta'ala jadikan Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai pemberi peringatan kepada manusia seluruh alam. Baik manusia, baik jin. Allah lah yang turunkan Al-Quran kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk Nabi beri peringatan kepada penduduk seluruh alam. Jadi ayat yang pertama ini Allah nak isbatkan, nak sabitkan bahawa Al-Quran adalah daripada Allah. Yang Allah turunkan kepada hamba-Nya. Di sini nak sabitkan tentang nubuwah, iaitu kerasulan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alladzi lahu mulku samawati wal ardh. Allah lah baginya kekuasaan semesta langit dan bumi. Kerajaan langit dan bumi adalah milik Allah. Dia yang ciptakan, dia yang memilikinya. Walam yattakhidh waladan, dan dia tidak mengambil anak. Jadi Allah Subhanahu wa taala, dia tidak ada anak dan dia juga tidak mengambil anak. Ini nak menafikan Allah Ta'ala mempunyai anak. Untuk menolakkan dakwaan orang-orang Yahudi yang menyatakan bahawa Uzair ibn Allah. Mereka mengatakan bahawa Uzair adalah anak Allah. Kerana orang-orang Nasara, mereka menyatakan Al-Masih ibn Allah, bahawa Nabi Isa itu anak Allah. Orang musyrikin mereka menyatakan bahawa malaikat itu adalah anak perempuan Allah. Jadi dalam ayat ini Allah nak menafikan bahawa Allah Ta'ala mempunyai anak. Walam yattakhidh waladan, dan dia tidak mengambil anak. Walam yakul lahu syarikun fil mulki, dan tidak ada bagi Allah sekutu, iaitu rakan kongsi dalam kekuasaannya. Tidak ada yang kongsi dengan Allah. Tapi manusia ini dia terkeliru, dia tersalah faham. Apabila Allah Subhanahu wa taala berikan kepada malaikat tugas-tugasnya. Jadi dia sangka tugas-tugas tadi bahawa malaikat tadi mempunyai kuasa. Sebab itulah kenapa orang-orang Hindu ni dia sembah dewa-dewa. Sebab dia kata dewa ini tanggungjawab untuk beri rezeki. Yang ini dewa ini dia kata tanggungjawab untuk menjalankan angin. Yang dewa ini sekian tugas dia. Mereka sembah tu kerana mereka menyangkakan dewa-dewa itu punya kuasa. Jadi Allah Ta'ala sebutkan walam yakul lahu syarikun fil mulki, dan tidak ada bagi Allah Ta'ala sekutu dalam kerajaan, dalam kekuasaannya. Allah tidak ada sekutunya. Wa khalaqa kulla shay'in faqaddarnahu taqdira, dan dia telah menciptakan segala sesuatu. Allah lah yang ciptakan. Sama ada yang disembah oleh orang Yahudi. Orang Yahudi dia memuja Uzair. Uzair itu Allah yang ciptakan. Orang Nasara memuja, mereka mengatakan Al-Masih itu sebagai Tuhan. Dan mereka menyembah Al-Masih.
Mereka berdoa, mereka minta kepada Al-Masih. Sedangkan Allah Ta'ala yang ciptakan dia. Kalau orang-orang musyrikin, mereka menyembah berhala-berhala. Sedangkan berhala-berhala itulah mereka yang membuat ni. Mereka yang buat. Lepas tu mereka sembah. Mereka menganggapkan sebagai sekutu Allah. Sedangkan Allah Ta'ala yang ciptakan segala-galanya. Faqaddarahu taqdira. Lalu Allah menetapkan ukurannya dengan ukuran yang jelas. Iaitu Allah Ta'ala ciptakan manusia. Dia mempunyai telinga yang sama. Bukan sebelah macam telinga gajah, sebelah lagi kecil. Tangan tadi sebelah panjang, sebelah pendek. Allah Ta'ala ciptakan kaki dia sama. Jari-jari kenapa Allah Ta'ala cipta tak sama? Kerana dia hikmah dia. Kalau jari sama, maka kita tak akan boleh makan seperti yang kita makan pada hari ini. Jadi ciptaan Allah ni semua ada kadar yang jelas. Allah ciptakan dari segi kekuatan kita, daripada segi fizikal kita, suatu ukuran yang Allah Ta'ala ciptakan mengikut tetapan bagi satu orang manusia. Gajah, binatang, Allah Ta'ala ciptakan dia. Ada setengahnya mempunyai kaki yang panjang. Ada setengahnya mempunyai belalai yang panjang. Ada setengahnya telinga yang panjang. Yang sesuai ukuran dengan keadaan binatang itu. Dengan segala sifat-sifatnya. Begitulah juga manusia. Dengan segala ciptaannya. Dengan segala sifat-sifatnya yang sesuai dengan diri seorang manusia. وَاتَّخَذُوا مِنْ دُونِهِ آلِهَةً لَا يَخْلُقُونَ شَيْئًا وَهُمْ يُخْلَقُونَ. Dan mereka menjadikan selain daripada dia, selain daripada Allah, Tuhan-Tuhan. Mereka menjadikan selain daripada Allah sebagai Tuhan. Allah sebut daripada awal tadi, untuk nak isbatkan bahawa tidak ada Tuhan yang Maha Esa kecuali Allah. Dialah yang memiliki langit dan bumi, tidak ada sekutu baginya, dia tidak ada anak. Dia yang menciptakan segala sesuatu. Maka bila dia yang menciptakan segala sesuatu, maka yang layak disembah hanyalah Allah. Dalam keadaan begitu pun Allah Ta'ala sebutkan, dan mereka menjadikan selain daripada Allah Tuhan-Tuhan. La yakhluquna syai'an, yang tidak mereka mencipta sesuatu pun. Yang mereka sembah tu, satu pun tak boleh nak ciptakan apa-apa. Tak ada kemampuan nak ciptakan makhluk ke, nak ciptakan semut ke, nak ciptakan lalat ke. Jadi yang mereka sembah itu sendiri tak boleh cipta. Wa hum yukhlaqun, bahkan mereka berhala-berhala itulah diciptakan. Mereka sembah berhala, sedangkan berhala itu mereka yang buat. Maka bila mereka yang buat, sepatutnya mereka lah yang lebih hebat daripada berhala yang mereka sembah. Wala yamlikuna li anfusihim darran wala naf'an. Dan tidak mereka mampu menolak untuk diri mereka bahaya, wala naf'an, dan tidak pula ia dapat memberi manfaat. Berhala yang mereka sembah, nak menolak bahaya pun tak boleh. Ribut kalau kuat, dia tombang. Mereka lah yang terpaksa jaga berhala tu. Mereka lah yang terpaksa simpan dalam rumah berhala. Mereka yang terpaksa gilap, dia bersihkan hari-hari. Berhala tu sendiri tak dapat menolak abu yang melekat pada diri dia. Jadi, untuk mudarat diri dia pun tak boleh. Untuk dia nak datang manfaat pun tak boleh. Wala yamlikuna mautan wala hayatan wala nusyura. Dan tidak mereka memiliki kuasa untuk mematikan. Wala yamlikuna mautan. Dan mereka tidak memiliki kuasa untuk mematikan. Wala hayatan, dan tidak pula membuat kehidupan. Berhala yang mereka sembah tak boleh menghidupkan dan tak boleh mematikan. Maka kalau tak boleh menghidupkan, tak boleh mematikan, apa faedah sembah dia? Sebab dia tak boleh hidupkan kamu dan dia tak boleh mematikan kamu. Bila dia tak boleh mematikan, maka kamu sembah dia ke, kamu tak sembah dia ke, sama saja keadaan. Dia tak boleh datangkan apa-apa kemudaratan dan kebaikan. Wala nusyura, dan tidak pula dia membuat kebangkitan. Makna dia selepas daripada mati, dia tidak boleh membangkitkan, dia tak boleh menghidupkan. Jadi kalau kita bicara soal syurga neraka di akhirat akan dibalas, berhala itu tak boleh buat apa pun. Jadi dia pun tak boleh menghidupkan, dia tak boleh bangkitkan kehidupan akhirat. Maka apakah tujuan untuk menyembah berhala itu? Ini semua ayat ini untuk nak mengisbatkan keesaan Allah Subhanahu Wa Taala. Sampai ayat ni nak mengisbatkan keesaan Allah Subhanahu Wa Taala. Dalil-dalil ini, hujah ini kepada orang-orang yang menyembah berhala. Hujah kepada orang yang ahli kitab, dia ada cara hujah dia. Selepas daripada surah Al-Furqan, surah An-Naml,
surah Syuara, lepas tu surah An-Naml, lepas tu surah Al-Kabut. Dalam surah Al-Kabut nanti ada ayat-ayat bagaimanakah kita nak berhujah dengan ahli kitab, sama ada Yahudi ataupun Nasara. Tetapi hujah ini hujah kita kepada penyembah berhala. Ayat yang seterusnya adalah merupakan suatu syubhat. Orang kafir ini sentiasa mereka mencela Nabi, mereka mencela Al-Quran. Mereka menuduh Al-Quran dengan berbagai tuduhan. Tuduhan yang pertama mereka, ini kepada syubhat yang pertama. وَقَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا إِنْ هَذَا إِلَّا إِفْكٌ افْتَرَاهُ وَأَعْلَمُ عَلَيْهِ قَوْمٌ آخَرُونَ وَقَدْ جَاءُوا ظُلْمًا وَزُورًا. Dan berkata orang-orang yang kafir, tidaklah ini, iaitu Al-Quran ini, kecuali pembohongan yang Muhammad SAW mengadakannya. وَأَعْلَمُ عَلَيْهِ قَوْمٌ آخَرُونَ. Dan membantunya atas kebohongan itu oleh kaum yang lain. Jadi, orang musyrikin Mekah mereka menuduh bahawa Nabi SAW mereka Al-Quran. Dan dia dibantu oleh ahli kitab. Ahli kitab yang penulis. Allah jadikan Al-Quran ini, dia mempunyai bahasa yang sangat tinggi. Mengatasi bahasa-bahasa Arab yang ada. Yang hebat pada zaman mereka, yang pernah mereka buat syair-syair. Mereka mengadakan setiap tahun pertandingan bahasa ni. Kalau kita pertandingan lagu lah, pertandingan lawak, macam-macam pertandingan yang masuk tak ada faedah, baik dunia, baik akhirat. Sebenarnya pertandingan kebanyakannya untuk menuju ke neraka. Jadi pertandingan yang mereka buat ini pada zaman jahiliyah, suatu pertandingan daripada segi bahasa. Siapakah yang paling hebat sekali dalam syair dia? Kerana mereka menuduh ahli kitab. Ahli kitab ini bahasa apa mereka guna? Hebrew. Bahasa Ibrani. Kalau Kristian bahasa Ibrani, kalau Yahudi bahasa Hebrew. Bahasa Yahudi, Hebrew. Bahasa orang Nasrani, Injil yang bahasa Ibrani. Dia bukan bahasa Arab. Kalau oleh ahli kitab yang mengajar kepada Nabi, bagaimana dengan Al-Quran ini kamu tak mampu tandingi? Kalaulah ianya direka oleh Nabi SAW, ketika mana Allah sabar kamu untuk membuat satu surah menyebabkan Al-Quran, kenapa kamu tak berani buat? Kalau kamu kata ahli kitab, sedangkan ahli kitab itu berbahasa apa? Kalau ahli kitab itu, mereka ini bahasa Hebrew ataupun bahasa Ibrani, dan tentu mereka tidak ada kemahiran dalam bahasa Arab. Jadi bagaimana kan datang kepada Nabi SAW suatu bahasa yang sangat tinggi, yang sehingga kamu sendiri tak boleh menandinginya. Maka Allah Ta'ala jawab, ini jawab syubhan. فَقَدْ جَاءُوا ظُلْمًا وَزُورًا. Maka sesungguhnya mereka telah mendatangkan kezaliman dan kedustaan. Zalim dengan sebab kufur dengan ayat Allah. Yang kedua, mereka telah melakukan suatu perkataan yang dusta apabila mereka mengatakan bahawa Nabi diajar oleh ahli kitab. Nabi ditolong oleh kaum akharun, oleh satu kaum yang lain. Kalau kaum yang lain itu dia bukan bahasa Arab, bagaimanakah kamu tak mampu untuk menandingi bahasa yang didatangkan oleh Nabi SAW? Maka ini adalah merupakan kekufuran kamu terhadap Al-Quran. Yang kedua, wazuran, pembohongan kamu. Bila kamu tak boleh nak berhujah, maka kamu katakan bahawa Al-Quran itu dicipta oleh Nabi dan Nabi telah dibantu oleh orang lain. Syubhat yang kedua ni, وَقَالُوا أَسَاطِيرُ الْأَوَّلِينَ اكْتَتَبَهَا فَهِيَ تُمْلَى عَلَيْهِ بُكْرَةً وَأَصِيلًا. Dan mereka berkata, Al-Quran adalah dongeng-dongeng orang-orang yang terdahulu, yang Muhammad minta orang lain untuk menuliskannya. Lalu ia dongeng-dongeng itu dibacakan ke atas Muhammad pada waktu pagi dan pada waktu petang. Ini syubhat yang kedua. Mereka mengatakan bahawa Al-Quran itu adalah merupakan dongengan yang Nabi SAW minta orang lain untuk tuliskan. Waktu pagi di petang dibaca cerita kepada Nabi. Pagi petang mereka dibaca kepada Nabi cerita-cerita tersebut. Maka Allah Ta'ala jawab. Jawab Allah, قُلْ أَنْزَلَهُ الَّذِي يَعْلَمُ السِّرَّ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. Katakanlah orang Muhammad SAW telah menurunkan Al-Quran oleh zat yang mengetahui rahsia di langit dan di bumi. Jadi dia menurunkan Al-Quran ialah Allah yang mengetahui segala rahsia langit dan bumi. Bagi kita suatu rahsia sebab kita tak nampak. Bila ada dua orang cakap,
Dia kata ingat dengan rahsia. Kita tak tahu. Maka rahsia dia ialah berdua. Sebab kita tak tahu. Dia menjadi rahsia bagi orang lain. Tetapi di sisi Allah tidak ada satu pun rahsia lain. Bagi kita rahsia. Kita tak nampak apa yang ada di langit. Apa yang sebalik keliling kita, kita tak nampak. Maka dia adalah rahsia. Tapi bagi Allah Subhanahu Wa Taala tidak ada sesuatu pun yang rahsia. Allah mengetahui segala-galanya. Jadi Allah Taala dialah yang menurunkan Al-Quran. Jadi ayat ini nak isbatkan tentang risalah. Ayat ini nak isbatkan tentang risalah yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang mereka menuduh-nuduh bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam mendengar cerita dongeng daripada orang lain, kemudian suruh orang lain tuliskan cerita dongeng dan Nabi bacakan kepada mereka. Jadi Allah jawab, "Qul anzalahu alladhi ya'lamu sirra fis samawati wal ardh." Katakan oleh Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam menurunkan Al-Quran, zat yang mengetahui rahsia di semesta langit dan bumi, innahu kana ghafuran rahima, sesungguhnya dia adalah Maha Pengampun lagi pula Maha Kasih Sayang. Mereka walaupun menuduh Al-Quran berbagai-bagai tuduhan, tetapi Allah Ta'ala sebut, innahu kana ghafuran rahima, Allah adalah Maha Pengampun. Allah tidak terus turunkan siksaan kepada mereka, tetapi Allah takhirkan mereka. Allah beri peluang kepada mereka hidup. Mudah-mudahan mereka akan bertaubat dan mereka beriman kepada Allah. Jadi Allah beri penangguhan itu. Kerana Allah adalah Ghafur, Maha Pengampun, Rahim, lagi pula Maha Penyayang terhadap hamba-hamba ini. Ayat daripada ayat yang ke-4 dan juga sampai ke-6. Ayat ini untuk isbatkan risalah. Ayat yang seterusnya nak mengisbatkan tentang nubuwah. Nak sampaikan tentang kerasulan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qalu ma li hadha ar-rasul ya'kulu at-ta'ama wa yamshi fi al-aswaq laula unzila alaihi malakun fayakuna ma'ahu nadhira. Dan mereka berkata, mengapakah ini rasul? Dia memakan makanan dan dia berjalan di pasar. Mengapa tidak diturunkan kepada rasul? Kenapa tidak diturunkan kepadanya malaikat? Lalu dia malaikat bersama Nabi sebagai pemberi peringatan. Jadi dalam ayat ini, mereka menuduh syubhat, maknanya mereka mencegah tentang kenabian Nabi Muhammad SAW. Mereka mendatangkan perkara syubhat. Kalau dia Nabi, takkanlah dia makan seperti mana kita makan. Dan dia juga berjalan di pasar. Orang kata kedudukan satu orang yang dekat dengan Allah. Sebab apa? Bila kita kiaskan dengan kehidupan dunia, satu orang yang mempunyai kedudukan tinggi, Perdana Menteri, takkanlah dia nak pergi pasar. Perdana Menteri dia daripada pejabat, dia Allah saja. Jadi mereka kata, kalau dia ini sebagai utusan Allah, takkanlah dia makan seperti kita makan. Dan dia berjalan di pasar. Allah Subhanahu Wa Taala menjadikan Rasul itu daripada kalangan manusia. Kerana daripada kalangan kita, dia ada tarikan. Lebih-lebih lagi kalau bangsa dia sendiri, dia akan ada daya penarik dalam kita berdakwah. Apatah lagi sesama manusia. Kalau yang datang itu malaikat, maka akan kita katakan, kamu malaikat, kamu tak makan, tak minum, kami kena bekerja, kami kena berusaha. Mereka akan beri berbagai-bagai alasan untuk tidak beriman dengan Rasul, tak beriman dengan malaikat tadi. Kamu lain, kamu tak makan, kamu tak minum, kamu tak tidur, kamu tak melakukan maksiat, kami ada nafsu. Keadaan kamu dengan kami tak sama. Itu satu. Kedua, kalau malaikat itu datang dalam rupa dia, maka dah tentu mereka akan pengsan, mati terus. Terkejut bila nampak ada kepala jin saja dekat pokok jalan tengah malam, nampak pakaian putih melambai-lambai pula tu, dekat situ juga tanda pokok dan meninggal. Tengok cerita segar pun dah takut dah. Apatah lagi kalau dia tengok malaikat itu dalam rupa asal. Kalau dalam rupa asal, mereka akan mati. Kalau tengok dalam rupa manusia, dan mereka kata, kamu manusia, kamu bukan malaikat. Manusia ini berbagai-bagai alasan. Sebenarnya hati tak beriman. Kedudukan satu orang Rasul itu, makan, dia berjalan di pasar, ini tidak menyebabkan jatuhnya martabat sebagai seorang Rasul. Rasul itu miskin.
Kemiskinan bukan kehinaan. Kita kena ingat, kemiskinan bukan kehinaan. Kekayaan bukan kemuliaan. Kemuliaan di sisi Allah ialah siapa yang paling takwa, melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala. Pergi ke pasar, jalan ke pasar, dia tidak menurunkan martabat satu orang rasul. Macamlah Perdana Menteri, bila dia pergi ke pasar, kita kata, Perdana Menteri pergi ke pasar. Naikkan apa? Dia manusia. Walaupun martabat dia tinggi sekalipun daripada kalangan manusia, tapi kalau dia pergi ke pasar kerana dia manusia, memang selayaknya dia pergi ke pasar. Kerana kehidupan dia juga sebagai seorang manusia. Begitulah juga kalau kita kata Rasul, dia pergi ke pasar, dia adalah manusia. Dan pergi ke pasar itu bukan jatuhkan martabat sebagai seorang Rasul. Laula unzila alaihi malakun fayakuna ma'ahu nadhira. Mengapakah tidak diturunkan kepada Rasul itu malaikat, lalu malaikat itu bersama dengan Nabi sebagai pemberi peringatan. Syubhah mereka lagi, aw yulqa ilaihi kanzun, atau mengapakah tidak diberikan kepadanya harta karun? Kenapa tak diberikan dia harta yang banyak? Jadi dia tak payah susah payah nak pergi pasar, tak payah susah payah nak pergi meniaga, nak bela kambing, nak buat perniagaan, tak perlu, sebab dia ada harta kekayaan. Aw takunu lahu jannatun yakulu minha, atau menjadi baginya kebun-kebun yang dia dapat makan daripadanya. Sepatutnya dia orang yang dekat dengan Allah. Kalau langit bumi ini adalah milik Allah, setidak-tidaknya dia adalah sebagai orang yang kaya. Bila orang yang dekat dengan Allah, maka tentulah dia jadi satu orang yang kaya. Dalam ayat ini sebenarnya kemiskinan itu bukanlah suatu kehinaan, tapi kemiskinan di atas dunia itu, Nabi tadi, supaya dia lebih banyak menghabiskan masa dia dengan agama. Nabi bukan diutuskan untuk bawa manusia membangunkan ekonomi. Yang usaha untuk membangunkan ekonomi ini adalah fikir orang kafir. Orang kafir pagi, petang, siang, malam dia fikir cari duit. Macam mana nak buat duit? Bangun tidur, dia tak fikir solat. Dia tak fikir apa. Dia fikir kepala dia semua keluar dolar. Dia fikir duit sepatutnya. Nabi tadi hidup dia miskin nak menunjukkan bahawa dia tidak pedulikan tentang kehidupan dunia sangat. Dia tak ambil peduli. Sebab tugas dia yang Allah nak bagi, tugas dia ialah bawa manusia untuk mendekatkan diri kepada Allah. Habiskan banyak masa untuk ibadat kepada Allah. Kerana tempat kekayaan, tempat kesenangan yang sebenarnya ialah di syurga, di akhirat nanti. Aw takunu lahu jannatun ya'kulu minha, ataupun menjadi baginya kebun yang dapat dia makan daripada kebun itu. Jadi fikir orang kafir ni apa? Fikir dia harta saja. Fikir dia kekayaan. Barulah logik satu orang itu menjadi Nabi. Manusia ni sebenarnya disebabkan kerana harta lah mereka melampaui batas. Kekayaanlah yang menyebabkan manusia itu derhaka dengan Allah Subhanahu wa taala. Bila Allah Taala cerita dalam Al-Quran, semua Allah Taala sebutkan qala al-mala'u alladhina kafaru. Qala al-mala', berkatalah oleh pembesar-pembesar, orang-orang yang kaya. Jadi kekayaan itu kebanyakan membawa manusia kepada melampaui batas. Kalla innal insana la yatgha ar-ra'ahu istaghna. Kali-kali tidak. Innal insana la yatgha, sesungguhnya manusia pasti dia akan melampaui batas. Ar-ra'ahu istaghna, bila dia merasakan diri dia kaya. Bila dah rasa kaya senang, maka dia akan buat sewenang-wenangnya dengan harta dia. Dia lupa kepada Allah. Dia lalai untuk ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa qala adh-dhalimuna in tattabi'una illa rajulan mas'ura. Dan berkatalah oleh orang-orang yang zalim, orang-orang kafir, dia kata kepada siapa? Dia kata kepada orang-orang yang beriman dengan Nabi itu, in tattabi'una, tidaklah kamu mengikuti, wahai orang-orang beriman, kamu tidak mengikuti illa rajulan mas'ura, kecuali seorang lelaki yang kena sihir. Orang yang dapat betul otak dia, patu yang sebenarnya kamu ikut. Ini adalah syubhat orang kafir, celaan orang kafir terhadap Nabi dan terhadap orang-orang yang mengikut Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ayat yang ni seterusnya ni ialah untuk nak isbatkan
kerasulan, isbatkan nubuwah, nak isbatkan kenabian. Bila tuduhan-tuduhan itu datang, maka Allah jawab, unzur kaifa darabu lakal amsala wa dhallu fala yastati'una sabila. Ini jawab Allah. Perhatikanlah bagaimana mereka menjadikan bagi engkau wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam perumpamaan. Mereka kata engkau sebagai seorang yang gila. Mereka kata engkau ni manusia pergi pasar, makan, minum. Jadi ini semua jatuhkan martabat tak selayaknya sebagai seorang Nabi. Kalau makan macam kami, kalau pergi pasar seperti kami pergi, dia dengan kami sama. Kalau itu apa perbezaannya? Macam mana tiba-tiba dia boleh diberi pangkat makan Nabi? Kami makan, dia makan. Kami pergi pasar, dia pergi pasar. Kalau gitu dia dengan kami sama, tak ada perbezaan. Tapi macam mana dia boleh dapat pangkat Nabi? Kami pula tak dapat. Jadi inilah orang kata celaan-celaan yang mereka tuduh terhadap Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka Allah kata, "Unzur kaifa darabu lakal amsal." Perhatikan oleh Muhammad sallallahu alaihi wasallam bagaimanakah mereka menjadikan untuk kamu perumpamaan. Fadhallu, lalu mereka dengan perumpamaan itu, maka mereka menjadi sesat. Fala yastati'una sabila, maka mereka tidak mampu untuk menemui jalan. Tak adalah jalan hidayah. Disebabkan kerana mereka mengikut hawa nafsu mereka dengan berbagai tuduhan terhadap Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi duduk dengan mereka tahu sifat Nabi, mereka tahu bagaimana keadaan Nabi. Semenjak daripada kecil sampai umur 40 tahun, Nabi duduk dengan mereka. Dengan berbagai gelaran yang baik mereka bagi kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tetapi bila dilantik jadi Nabi, berbagai tuduhan yang tak sepatutnya keluar daripada mulut-mulut mereka. Kemudian jawapan Allah pula. Allah memberi jawapan, Tabarakalladzi in sya'a ja'ala laka khairan min dhalika jannatin tajri min tahtiha al-anhar wa yaj'al laka qusura. Maha suci Allah, jika dia berkehendak, maka dia menjadikan untuk kamu lebih baik daripada demikian itu. Yang mereka sebut harta kebun. Kalau Allah kehendaki, Allah boleh beri lebih baik kepada Nabi, iaitu taman-taman syurga yang mengalir di bawahnya sungai-sungai, dan dia menjadikan untuk kamu istana. Jadi Allah Subhanahu wa taala, jika Allah kehendaki, Allah boleh beri lebih hebat daripada apa yang disebut oleh orang kafir musyrikin. Sebab itu Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah sebutkan ketika mana ada satu orang perempuan masuk ke rumah Nabi sallallahu alaihi wasallam berjumpa dengan Aisyah radhiyallahu anha. Maka bila dia berjumpa dengan Aisyah, dia dapati tempat tidur Nabi daripada kulit. Yang mana daripada kulit tadi menyebabkan badan-badan Nabi berbekas dengan sebab berbaring ke atasnya. Maka bila dia tengok tempat tidur Nabi, kemudian dia balik, dia telah pergi datang balik kepada Aisyah radhiyallahu anha, dia bawa satu hamparan yang lembut dia bawa untuk dihadiah kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aisyah radhiyallahu anha meletakkan tempat tidur Nabi. Kemudian bila Nabi sallallahu alaihi wasallam balik, Nabi tengok tempat tidur, Nabi tanya, daripada mana kan? Pulang balik. Kalau Allah kehendaki, Allah boleh jadikan aku gunung-gunung yang ada ini daripada emas dan perak. Kalau Allah kehendaki daripada emas dan perak, Allah boleh jadikan untuk aku. Tapi Nabi sallallahu alaihi wasallam, tugas dia bukan untuk membangunkan ekonomi, tapi tugas Nabi ialah membawa manusia untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab ekonomi siapa pun tak boleh nak lari. Kita tahu kita berhajat setiap hari, berhajat kepada duit. Memang untuk kehidupan kita. Apa pun keadaan, dia akan mendesak kita untuk cari duit. Tapi duit itu ialah sebagai sarana, sebagai wasilah saja. Dia bukan maksud hidup. Maksud kita di atas dunia ialah untuk ibadat kepada Allah. Maka setelah kita ada sarana tadi dah ada untuk ibadat kepada Allah, kita boleh duduk dalam keadaan tenang tanpa ada fikir lagi tentang duit, maka ibadatlah terus kepada Allah. Bukan kita fikir nak cari duit bertambah banyak. Kalau tidak, ini yang Allah Ta'ala sebut, Alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Telah melalaikan kamu at-takatsur dengan membanyakkan, iaitu dengan membanyakkan harta. Telah melalaikan kamu oleh membanyakkan harta dan anak pinak. Itu duk fikir untuk harta hatta zurtumul maqabir,
sehingga kamu masuk ke dalam kubur. Jadi setengah orang dia hidup dia ni sebab ketamakan kepada dunia. Walaupun sarana tu dah ada, dah duit pincin pun ada 4-5 ribu. Dah cukup dah untuk, kalau dia tak bekerja pun dah cukup untuk perbelanjaan dia. Tapi dia kerja lagi untuk cari duit. Maka dia sibuk lagi dengan dunia, maka dia tak dapat ibadat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hidup kita ialah supaya banyakkan amal ibadat kepada Allah. Ini maksud hidup kita. Maka kalau kita beri kelebihan dunia lagi, kita beri kelebihan, manusia itu memang hati dia dah ada cinta dunia, maka dia akan lebih laju lagi. Kalau bab dunia lagi cepat lagi. Bila bab akhirat slow je. Bila bab akhirat memang lambat. Sebab apa? Sebab akhirat kita tak nampak. Akhirat berilah tentang kelebihan banyak pada mana pun. Sumpah macam tu ya. Dia tak berubah. Kalau kita kata soft yang pertama tu, tuan lelaki yang paling Akhtar yang asal yang susah yang pertama, tak kejar dia dulu. Dia tak duduk kat belakang. Dan semua orang masuk soft, baru dia belakang, dia masuk soft. Dia tak kejar letak kelebihan itu. Inilah sifat keadaan manusia. Tapi kalau kita beritahu, dekat luar tu ada orang campak duit. Daripada belakang, kita kan bayar ni. Kata kat luar ada orang campak duit RM50. Sanggup dia batalkan sembahyang dia keluar untuk cari duit. Sebab hati kita dicinta kepada dunia. Maka bila diberi kelebihan dunia, maka kita akan berlari. Tapi bila diberi kelebihan akhirat, bukan berjalan melangkah. Untuk akhirat kita melangkah, untuk dunia kita berlari. Jadi sedangkan Nabi itu diutuskan ialah untuk mengajak manusia kepada kehidupan akhirat. Kehidupan dunia kita tak boleh lari. Kita kena berusaha, kita kena kerja untuk mencari keperluan supaya kita dapat ibadat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebablah Nabi SAW dia tak usaha ke atas dunia. Nabi SAW dia tidak usaha untuk membangunkan ekonomi. Bila sahabat bercakap tentang suatu kelebihan dunia, Nabi akan palingkan mereka kepada akhirat. Dia akan. Sahabat bila bercakap bab dunia saja, Nabi beritahu, hendakkan aku beritahu kamu berita yang lebih baik daripada itu. Nabi akan beritahu. Nabi akan bawa mereka kepada kehidupan akhirat. Bal kazzabu bis-sa'ati wa aqtarna liman kazzaba bis-sa'ati sa'ira. Kenapakah mereka ini keluar perkataan-perkataan yang kufur, tuduhan-tuduhan dusta terhadap Nabi sallallahu alaihi wasallam? Kenapakah? Yaitu bal kazzabu bis-sa'ati. Bahkan jawapan yang pertama Allah bagi, iaitu pada jawapan ke-9. Ayat 9 jawapan yang pertama. Ayat ke-10 jawapan yang kedua. Jawapan yang ketiganya, balkal zabu besar, bahkan mereka mendustakan hari kiamat. Hakikat sebenarnya ialah tuduhan mereka terhadap Nabi sallallahu alaihi wasallam sebab mereka tak percaya kepada hari kiamat. Wa aqtarna liman kazzaba bis-sa'ati sa'ira, dan kami sediakan bagi siapa yang mendustakan hari kiamat api neraka yang menyala-nyala. Kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala menggambarkan keadaan api neraka itu. Wa idza ra'atuhum min makanin ba'idin sami'u laha taghayyuzan wa zafira. Dan jika neraka melihat mereka, ra'atuhum, ra'at fa'il dia tak kira hias. Jika neraka melihat mereka dari tempat yang jauh, maka mereka akan dengar pada neraka itu suara kemarahan dan juga suara gemuruh. Mereka dengar suara neraka itu sendiri, mereka dengar. Kemarahan neraka itu mereka dengar. Kenapa? Supaya menambahkan gerunan kepada mereka. Lihat neraka itu pun sudah cukup menggerunkan mereka. Suara kemarahan daripada neraka dan suara gemuruh daripada neraka. Wa idza ulqu minha makanan dhayiqan wa qarranina da'u hunalika thubura. Dan ketika mereka dijatuhkan ke dalamnya, dijatuhkan daripada neraka pada tempat yang sempit, dalam keadaan dibelenggukan, maka mereka mengharapkan di sana ada kebinasaan. Bila mereka dicampak, mereka harapkan ada kematian. Kalau boleh campak masuk mati dah. Kerana bagi mereka kalau mati selesai masalah ringan. Maka Allah Ta'ala sebut, la tad'ul yawma thuburan wahidan wa da'u thuburan katsira. Janganlah kamu mengharapkan pada hari ini kematian yang satu, tetapi haraplah kebinasaan yang
banyak yang berulang-ulang. Ini sebagai cedaan kepada ahli neraka. Kalau minta sekali, teruslah minta. Sebab kematian tidak ada dalam neraka. Dalam neraka ini tak ada mati. Mereka disiksa dengan siksa-siksanya, tetapi tidak berlaku kematian. Kalau siksaan seperti itu dibakar dalam api, akan menyebabkan satu orang itu rentung mati di atas dunia. Tapi di akhirat, Allah tidak adakan kematian di dalam neraka itu, supaya mereka merasa tersiksa selama-lamanya mereka merasa tersiksa. Qul adzalika khairun am jannatul khuld allati u'ida al-muttaqun kanat lahum jazaa'an wa masira. Katakanlah oleh Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apakah ancaman neraka itu lebih baik ataupun syurga? Syurga ada yang disediakan, yang dijanjikan kepada orang-orang yang bertakwa. Jadi Allah Ta'ala tanya, manakah lebih baik? Neraka itu lebih baik ataupun syurga yang kekal? Mana syurga orang masuk tak akan keluar buat selama-lama, yang Allah Ta'ala sediakan kepada orang-orang yang bertakwa kepada ini. Kanat lahum jazaa'an wa masira, menjadi bagi mereka sebagai balasan pahala dan tempat kembali. Bagi orang-orang yang bertakwa, yang sentiasa menjaga hukum Allah, di atas dunia mereka mentaati perintah Allah, bagi mereka sebagai balasan pahala, dan mereka ada tempat kembali yang menyeronokkan untuk mereka. Lahum fiha ma yasha'una khalidina. Bagi mereka dalam syurga itu, apa yang mereka kendaki sebagai orang-orang yang kafir. Dalam syurga ini minta saja apa yang mereka kendaki. Kita masuk istana. Kita dah rasa istana tu hebat. Orderlah apa yang kita nak order. Tapi tak semua kita boleh dapat. Kita masuk istana Johor, kita masuk pelayan tanya nak apa, saya nak arak. Oh, dia kata di sini arak tak ada. Dia tak akan dapat semua sekali. Walaupun dia order apa saja, tapi dia tak akan dapat semua sekali. Dalam syurga ni, apa saja yang dia nak. Sama ada dari segi pakaian, kenikmatan tempat tinggal, dari segi kenderaan. Dia terbayang, atas dunia dulu aku nak pakai Bentley. Tak dapat. Dia pakai Viva, dia sampai ke tu. Maka di akhirat nanti kalau dia minta, dia akan dapat apa yang dia inginkan. Tapi tak tahulah di akhirat tu akan terlintas kepada dia kan, ataupun tidak. Kalau terlintas kepada dia, lintasan kepada dia ingat. Kenderaan yang dia hendak, tunggangan yang dia hendak, maka apa saja yang diminta kepada Allah ketika itu, dia akan dapat segala-galanya. Sama ada dari segi makanan, sama ada dari segi pakaian, sama ada dari segi tempat tinggal, kemewahan, sama ada dari segi kenderaan, segala-galanya akan diberi kepadanya. Khalidina, mereka orang-orang yang kekal, masuk dia tak akan keluar buat selama-lamanya. Kana ala rabbika wa'dan mas'ula, semuanya menjadi atas Tuhan pencipta kamu janji yang patut dimohonkan. Bila Allah Ta'ala dah sebut dah, Allah janji kepada kita di atas dunia lagi, lahum fiha ma yasha'un, bagi mereka apa yang mereka kendaki dalam syurga. Maka pohonlah di akhirat apa yang kita kendaki apabila kita masuk syurga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini kenikmatan dalam syurga. Nak bayangkan macam mana? Nabi sallallahu alaihi wasallam sebutkan bahawa syurga itu ma la aynun ra'at wa la udhunun sami'at wa la khatara ala qalbin bashar. Nabi sallallahu alaihi wasallam sebutkan syurga itu yang tak pernah ditengok oleh mata, tak pernah didengar oleh telinga, wa la khatara ala qalbin bashar, dan tak pernah terlintas oleh hati. Tak terbayang pun kita. Kita ingatkan yang kita dapat ke dunia ni saja. Tapi tak terbayang apa yang ada dalam hati kita. Dalam surga penuh dengan segala kenikmatan. Mintalah kepada Allah apa yang kita kendaki. Atas dunia berapa banyak yang kita nak, tapi tak dapat. Orang kalau boleh nak rumah macam istana, tiap-tiap orang. Rumah besar-besar ni. Aku kalau boleh rumah nak ada apa? Nak ada badminton dalam rumah. Kalau boleh nak ada futsal dalam rumah tu pun ada. Nak ada kolam renang, swimming pool dekat tingkat yang ketiga, keempat. Ada swimming pool. Macam-macam dia terbayang bila tengok rumah-rumah yang mewah. Tapi dia tak dapat. Allah tak beri kita di atas dunia. Tetapi atas dunia Allah perintahkan kita melakukan amal soleh. Di sana balasan Allah akan beri. Di atas dunia orang kafir dia nak pun, tapi dia tak dapat. Apa yang dikendaki, dia terbayang dalam kepala dia ingin suatu kemewahan, tapi tak dipenuhkan oleh Allah.
Allah ikut apa yang Allah kehendaki. Banyak orang kafir duduk rumah seperti macam mana rumah kita duduk. Yang hidup mewah ni berapa orang dia yang hidup mewah? Yang rumah dia ada kolam renang 3-4 tingkat, segala-galanya ada dalam berapa orang sangat yang ada. Tidak semua Allah Ta'ala. Tapi orang-orang yang beriman dalam syurga segala-galanya apa yang diingini Allah Ta'ala akan berikan kepadanya.